Jom kita nak main puzzle. Kita nak selesaikan puzzle ni. Okay, nanti awak tekan link yang ustazah bagi. Lepas tu main puzzle yang ustazah bagi ni. Macam mana nak main dia? Okay, dia akan keluar ni macam ni. Lepas tu awak tekan full screen dekat anak panah yang ujung ni. Okay, dia jadi full screen. Jadi dia cantik lah sikit kalau full screen ni. Macam ni. Ni gambar apa ni? Tak tahu kan gambar apa. Macam mana kita nak wujudkan gambar dia? Kita tekan yang gambar ghost kat belakang bawah sekali ni, gambar hantu ni. Nanti dia akan bagi bayang-bayang kat belakang tu. So kita selesaikan puzzle kita. Kita tariklah dia pergi dekat mana. Okey, boleh. Kita selesaikan, tengok ni ustazah cuba selesaikan ya. Ustazah memang sengaja buat bentuk puzzle tu lain sikit. Dah siap. Okey, masa tengok bawah tu ada masa dia 3 minit 18 saat. Ustazah siapkan. Kita tengok masa awak berapa, awak siapkan. Komen dekat bawah, okey. Selamat mencuba, selamat memerah otak buat puzzle ni, kan. Suku kata akhir bunyi dah siap. Baca suku kata bunyi ga. Okey, bye-bye semua. Assalamualaikum.